Masyarakat dunia mesti bersatu sebagai satu keluarga dan mengukuhkan diplomasi kesihatan yang lebih berkesan, terutama ketika semakin banyak ancaman kesihatan global termasuk pandemik COVID-19, kata Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob pada sesi debat umum Perhimpunan Agung Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu UNGAR ke-76. Kampung Babangan di Telupit di Sabah merupakan satu-satunya lokaliti yang diarahkan menjalani Perintah Kawalan Pergerakan Diperketatkan PKPD bermula 27 September hingga 10 Oktober ini. Kadar jangkitan harian COVID-19 di Korea Selatan meningkat apabila negara berkenaan buat pertama kalinya merekodkan jumlah jangkitan melebihi 3,000 kes sejak bermulanya pandemik. Laporan penuh di saluran nombor 01 dan astro.com.